Flaschen habe leer. What is that? It's a bug. A big ass bug. Is it dead? じゃないです。じゃないです。おばちゃん、ここら辺に小学、中学、幼稚園で、こたくまの方がここ、前から帰った時は、もう連れが3人、今日の3人とも2人も辞めたから、お前一人やけど、お前やっても、帰わんでいいが辞めとけよって、やいぶって。Ini tunggu semua ni. Satu yen. Korang berapa? Tapi tak pernah naik pun dekat situ. Kan? Men, tak mandi comi. Usah sontor yang lain. Khususnya tak comi. Tapi cerita dia best. Kesian kat ayam. Aku dah balik. Kau boleh huyu? Jangan aduh, huyu. Tak nak aku. Dah lah, huyu kau. Kau tak rekod ke? Haa. Sengal. Eh, kau nak pergi Aberdeen apa dah agak eh? Gimana? Gimana? Ni tak payah ni apa? Tak, nama isi cerita Aberdeen. Dia panggil Aberdeen apa dah. Tak habis-habis lagi. Tengok, berkesan lah. Siapa-siapa nak cepatkan kering lah. Terus cara je. Jalan gaya ni? Tak. Oh, ni dia.